लगसिता बुड ने नसने के लगे बने सगनांग जाम न हेलो Welcome back to my YouTube channel. So, look for a time on Kang Nivegran video pin capsule for an atalabalaga per. So, today I have a special vlog. Lan Pidang Nang Taman and I am with that video nickers and Kitalangan. What Tang Nagadang? So, as an Adasasia, you niggas no garland. So, Nalam with a look for Tale. So, look for Nazan finally and Karubai. Answers to don't stand say. Name DJ driving Sidone, Sunada Ramson Ro, Karini Malikuta. So, like, as near everything are Uno system over the Kalora. We were coming catching our system wasn't separate and gas napna, imagining Babo Tangerman, Kazirunga National Park Nine, and like a act on famous man of La Reserve, National Reserve. So, one horn rhino. Ini tak famous sahaja, tapi dia sebab tu biar orang tengok. Tapi kalau mana yang lambat dah, seni dek kalau dengan pria size sah, maman dia. Ada video kamu sang ni bah, nanti like, komen, share. Ada channel ke subscribe kalau muda. Lagu pernah izin dah ya, wan gan pun murah kiri dalam kan, kau cuma bah. Kita kesan kayak ni gelap. Earphone tenta boleh dengar kan? Ekdom boring nang pernah ada di break lantai dot sini nong. Jok laban dah nanti kita mungkin boleh dengar ni. Ada friend. Ada friend. Kita ni terlalu. Nih jenah breakfast dah lagi pun. Mama dong. Alu. Ibu alu. Ibu chutney. Tak malu ba? Nabi tali. Nabi kaki tuin nama. Nabi senar ada. Nabi senar ada ya. Karin malu kabin ya. Benda YouTube channel kita nak clean nak kita minta apa? Entah mana naik benda. Benda channel kita nak clean barang yang kita nak nak. Benda yang dah ni. Mana mulai saya kan nama? Tuk lapan dah saya kau tengen breakfast lah deng. Di break. Mesin nak share na. Mana yang lambat lagi ber. Finally, lagu perjuang menfair. Nana, kari ke bising jaya park kelam bay. Sampai dengan dah zip safari kelam gan. Dah zip safari ni tiket lain nak deh. Finally, lagu per zip aku akuai berat. Muda nak landang landang Korea. Mula pulang nak. Mana berat? Selekai driver aye. Kau pulang nak leder na. Bela mampu jangan leda beri jambu waktu agen lah. Kau ni dah semain get. Ini deh ko, mana sih? Kau ni bawa last sec poster na.
Pani bottle. Pani. Pani. Pani bottle. Pani bottle. Methai packet packet lana hai. Nahi nahi. Hey, dekho one horn rhino. Mình không qua anh này chưa hả? Ê, đây khôi đi phà. Nó cứ sao lấy mà thế. Durupin mun pejeng na durupin jeung aing nak teh boleh masuk ha dura kita tahan mah udah cing na udah dia ke Orang parlo itu mampu tidak? Tidak mungkin lah. Kita parlo datang. Wow, very nice. Hey, mulai lagi ber. Ini masih bo. Ganda, one horn rhino. Aduh ini nih. Lagi sedap wood. Nih lesnya kita lagi sedang dek. Tung kembali. Ekstrem ni, hakra, parik kita sa. Lagi sedap. Ekstrem. Wood sudah na boleh, bro. Ini rumah lebih keren. Agaknya rumah kelo. Muina ini betul gandan kita ini konsen hati ini mulai tris din kami cita ini benar ini mau aja mau tempat apa kan ini dan tom jungle safari berat interest nang mata Agra gini enggak? Animals perkebaran mah kabeh mah agra gini ngani berat moza nang darna legusur. Nei. Nei jana kapten hai nur bae. Bagor no. Nei jadi ya. Eh, lagak. Nih,
Jangan dulu bin laden. Dan kapten apa ini? Ye, gondang gitu lah. Nice, amazing. Jungle safari, gypsy safari. Oh, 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 oh. Film ni baik nak ada lagi tu, ekdom. Agak ramai film shooting ah, kemudian cerita ini, tapi baik nak ada ni. Interesting di rasa ni. Nila meja untuk lepas. Kali macam masih boh. Kalau belum, kalau ni. Nila macam ni tu guys, menurut. Wrong time for me. Agaklah berkenai nanti kita tu name beli. Ei, dompet ada jurak kasih bapak tu. Ei, dompet mana? Ei, dompet. Ei, kang siapa beli? Nampak plate beli. Ini noni dah ubah jika ini ke terbandau terluai. Daula. Ini pasal. Nunda ubah jenis itu na. Wow. Lagi anak apa ubah jenis? Super super le. Thank you.
Finally, look for my back. My dear, Shabdo, huh? You're a little here. Shagnang is out, no? Why? Conania gives a drama. Maybe my son, eh? Gelo-gelo. Hello. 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 My kana mai kiwa itu. Kasa gas. Hey, masih. Tak boleh nak order. Hey, tempoi. Okay, see? Bye bye! Ini nak gas ni kau belah. Oh, stress weh.